व्यस्त कर दिया। बापू तानिया तो चंदू लाइट या एक ते लाइट या दा लाइट वाला कंगा दो दा ने दा बापू न सम चेयर दा नो विश लेना बापू था नो मां था नो मैं मैं Amai na, asam malang he, mau kan jilo jo. Ani ngau yang ngakan do ba aji na. Alu je bo do arta. Kya bang he? Kikoi kumpul nanti, hoi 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 mal hoi mal, so so so. Wai bo le, nalu toling ni jo. 我昨天都没看到过。诶，昨天晚上听我是破地了，就是三天嘛呢。诶，肯定是zero啊。俺妈的啥啥子，今天给老妹点的了。我说阿达没得记得。嘿嘿。 Bapu yang mudah itu. Oh. Ini apa? Mungkin. Ini mudah leh ceno iya. Cuma. Bapu punya official kena dah. Bapu nangsi aja generator ke awak nak light siapa? Cepat tu. ว่าไปเพื่อแล้วแม่เจ๊เจ๊นี่ก็ได้เจ๊เจ๊ไงอ่ะยิ้มมือดูตา ว่าเพื่อซ้ำเจ๊ละใจในเท้าเจ๊เจ๊ไงที่ Keluar ke challenge kan, aku kira. Ini mur suati. Ni mur song. Eh, Ellen nak nasi apa le? Zoa sabi itu cepat lecay ni kita. Kau tenu menu meeting live tutup lecay ni. Kamu itu le. Apa? Kita iya ngai, nolong nama telo lah itu na. Sajang kumpai yang bapu. Jiji mtaala. Mapunday nam, mulai vat na saam. Kasi yuk, nang style ka kasi. Wala chia sao din, tila wang chia. Paim lo. Masay tabro na. Eh cik, kenal apa? Cik, kenal apa? Cik, kenal apa? Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik.
Oh, yang itu ni. Sir, kamu tungtai, kamu apa? Kamu tungtai, selain kau yang nak utang. Bukan kap deh, nan kap deh, yingo. Dai tu buat so, dai kan lah dai kan buat deh na. Only this part okay, yang nak sana mana lah. Jauh ini mohon tu, sihir kan dia na, sihir kan tu. Ni yang kita. Jauh. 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 Grey kan kini tu. Kasam kecil tu, zubin. Kiang, pay mau kecil je mending. Kasam dai gak boleh, dai kalah boleh. Babu, tanya. Nau ni mau lukir. Kadung lo atau yellow sangkol nuku akul akul hoi kan? Yellow lo. Colors of yellow. Yeah, orange. Puilo orange dan. What is this behavior, bro? Seriously, why last night dengan aku kat bawah loy paket kesel udah teh mama lah. Sama mula kena nuri nacho, paham lah. Guys, kalau awak sih sejun, suci dengan hamne tinggal sembuh karena bersihkan kila ayu tu. Gila doh loh ha. Kita kan tahu tak so selain aku kena tak. Hehe, bapu. Duam. Nong itu ting lena, anjay tu cak. Chu nenek, chu nenek nenek. Got a lot of baggage. I never put. Chow the puri. Chow plus puri rolling. Can't bother that. Kalapan tapi. Gak kira kene. Okay, tu ni video cuma tu tak nampak nombor yang kata senin seteng le. Boleh pusam kecian isi dan mah. Ani ani agak tanup nanti ngaco. Sam cian tu ini agak cepi yang teh din mune ni yang le. Mak agak tanup nanti ngaco. Selain hod dengan agak puihin na. Anup nama ini ni zoom mana kibolai pun. Tiap mah. Miga kipale yang kipat tabang na. Jilungia lumput mizinas na. Okay, the bone time dam share we long sting let kat ga besa winge. Kini yang lain ga akinuin. Kilela na man yang hipun. Cherry jelly tan kilela na man yang hipun. Koloman heo. Okay.
Gak deh bu. Tua pak ni mutin leh lagi kai pak, lagi kai pak, ane mulpa, akam mulpa, asam, aning lang po de du pak, nah, mial cibain dah tu. Okay, bon cawe ni dam siapa bilang. Stay safe guys.